Rakyat diserang tsunami AES. Sehari dua ini, bagai kiamat kecil dunia apabila Menteri Pengangkutan Anthony Locke berkata kamera sistem penguatkuasaan automatik atau AES akan ditambah. Di samping itu, tiada sebarang tawaran diskaun akan diberikan ke atas mana-mana notis compound yang dikeluarkan Jabatan Pengangkutan Jalan atau JPJ bagi kesalahan lalu lintas. Bertambah gempar apabila Anthony berkata dasar tiada diskaun itu tidak bermusim dan akan diteruskan sepanjang masa. Ini bermakna ia terpakai bukan hanya ketika musim perayaan sahaja seperti mana sebelum ini bagi menurunkan kadar kemalangan jalan raya. Sudahlah saman AES tiada diskaun, compound RM300 pula kekal. Seperti menyiram garam kepada luka. Keluar pula perkataan dari Menteri Pengangkutan itu, I don't care, seumpama beliau tidak hirau apa kata orang lain yang akan marah kepadanya. Jom Channel merujuk kepada kenyataan salah seorang pegawai tugas-tugas khas di Jabatan Kementerian Wilayah Persekutuan, Zul Hazmi Sharif, yang memuat naik satu status berkaitan isu AES dalam Facebooknya. Zul Hazmi, yang juga merupakan Sekretariat Protes AES atau Protes, berkata ramai masyarakat sudah mula tidak senang duduk dengan isu tersebut. Menurut Zul Hazmi, AES diperkenal pada tahun 2012 oleh dua syarikat swasta iaitu Beta Tegap dan juga ATES yang mengaut keuntungan atas nama syarikat. Setelah Pakatan Harapan mengambil alih kerajaan, perkara pertama yang dilaksanakan oleh Menteri Pengangkutan ialah membatalkan semua saman AES yang telah dikeluarkan bermula 2012 hingga 31 Ogos 2018. Kini AES dikendalikan sepenuhnya oleh Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ di bawah Kementerian Pengangkutan. Bermakna semua saman adalah hak kerajaan, bukannya dari syarikat swasta yang mengaut keuntungan demi kepentingan peribadi. Mengulas lanjut berkenaan isu tiada diskaun saman, Zul Hazmi secara jujur berkata dia bersetuju dengan tindakan tiada diskaun kepada pesalah jalan raya. Kita di bawah Pakatan Harapan berkhidmat untuk rakyat keseluruhan. Jangan garang sangat, tegas tak apa. Mungkin menteri nak tegas, tapi gayanya macam tak sesuai. Saman tiada diskaun, tapi budi bicara kita sebagai kerajaan tetap ada untuk meringankan rakyat untuk keuntungan bersama, ujarnya. Beliau menyarankan Kerajaan Pakatan Harapan mengkaji semula denda bagi kesalahan AES iaitu minimum RM300 dan maksimum RM2,000 yang dilaksanakan oleh rejim dahulu di bawah Barisan Nasional. Antara tujuan undang-undang adalah mendidik. Bagaimana hendak mendidik pengguna melalui AES? Saman, tiada diskaun atau blacklist? Bukan, katanya. Zul Hazmi mencadangkan JPJ mengeluarkan notis amaran pertama terlebih dahulu. Maklumkan pengguna berkaitan bahawa beliau telah didapati melanggar peraturan. Harap maklum dan jangan ulangi. Jika didapati ulangi kesalahan, keluarkan amaran terakhir. Kali ketiga langgar baru disaman dan tiada maaf bagimu kerana amaran telah diberi. Ini bermaksud pengguna tersebut memang bebal, tegasnya. Selain itu, beliau turut mempersoalkan tindakan Kerajaan Barisan Nasional sebelum ini tentang lokasi kamera AES. Adakah benar semua lokasi kamera AES adalah di lokasi kemalangan maut? Sejak 2012 hingga sekarang, tidak pernah MIROS atau JPJ kemukakan data kemalangan maut di lokasi kamera, soalnya. Kita berterima kasih kepada Menteri Pengangkutan dan Kerajaan Pakatan Harapan kerana membatalkan semua saman AES sepanjang tahun 2012 hingga 31 Ogos 2018. Tetapi pada masa yang sama, Menteri Pengangkutan harus menyiasat semua penyelewengan di dalam JPJ yang berlaku sewaktu pentadbiran rejim dahulu dalam menguruskan AES. Mana tahu entah-entah ada lagi kotak-kotak berisi barang berharga dan wang tunai tersorok di mana-mana kondominium mewah. Bagaimana Menteri Pengangkutan? Dah baca ke belum tulisan Zul Hazmi?